Bawang Ngeri Episode 32 Semangat Dendam Kumantung, Prolog Pada zaman dahulu Kingdom of Ayuhaya, kisah cinta, pengkhianatan dan kuasa gaib terungkap, meninggalkan jejaknya dalam sejarah cerita rakyat Thai. Legenda Kuncang dan Kunfain adalah kisah yang diwarisi turun-temurun, memikat hati dan fikiran semua yang mendengarnya. Bermula pada abad ke-15, ia menisahkan kehidupan Kunfain seorang pahlawan dan ahli sihir yang mahir dan cintanya kepada Wantou yang cantik. Kisah ini yang penuh dengan mistik dan tragedi berfungsi sebagai permulaan kepada kisah yang lebih gelap. Bab 1, asal usul Konchang dan Konfain. Kisah ini bermula dalam lanskap kuno yang subur dan meriah Ayuhaya, sebuah kerajaan yang terkenal dengan kuil dan pasar yang sibuk. Konfain, seorang pemuda yang kacak dan gagah perkasa, terkenal dengan kemahiran seni mempertahankan diri yang luar biasa dan penguasaannya terhadap sihir yang kuat. Ayahnya, seorang bangsawan dan pahlawan yang dihormati, telah melatihnya sejak kecil dalam pertempuran dan seni mistik. Saingan Kun Fain, Kun Chang, adalah sangat berbeza. Walaupun kaya dan berpengaruh, Kun Chang tidak mempunyai daya tarikan fizikal dan sikap terhormat Kun Fain. Wajahnya ditanda dengan parut cacar, dan sikapnya tidak menyenangkan seperti penampilannya. Namun, Kun Chang menyimpan keinginan taksub terhadap Wan Tung, wanita paling cantik di kampung mereka. Wan Tung, bagaimanapun, sangat mencintai Kun Fain, mengenalinya sejak kecil. Cinta mereka bersemi di bawah kanopi hutan, tempat mereka sering bertemu secara rahsia bunyi angin yang berhembus di celah-celah pokok dan haruman bunga melati yang mekar mengisi detik-detik mereka bersama-sama dengan rasa terpesona. Namun, kebahagiaan mereka tidak berkekalan. Koncang dimakan oleh rasa cemburu dan didorong oleh keinginannya untuk memiliki wanto, menggunakan kekayaan dan pengaruhnya untuk memanipulasi orang di sekelilingnya, menyebarkan kabar angin dan penipuan. Kehidupan Kun Fain penuh dengan kegawatan. Perkahwinannya dengan Wan Tong ditandakan dengan cemburu dan persaingan yang sengit. Muslihat Khun Chang mencapai kemuncak apabila dia berjaya meyakinkan ibu bapa Wan Tong bahawa Khun adalah pasangan yang tidak sesuai kerana penglibatannya dalam sihir gelap. Terdesak untuk melindungi anak perempuan mereka, mereka mengatur supaya dia mengahwini Khun Chang sebaliknya. Pada malam perkahwinan Wan Tong dengan Khun Chang, Con Fa In cuba menyelamatkannya menggunakan kebolehan ajaibnya untuk melawan pengawal Kun Chang. Tetapi nasib sangat kejam. Wan Tung terbelah antara cintanya kepada Kun Fain dan tugasnya terhadap keluarganya, Teraga Aga. Pada saat Teraga Aga itu, orang-orang Kun Chang mengalahkan Kun Fain dan dia telah ditangkap dan dipenjarakan. Dalam kegelapan selnya, Kun Fain berikrar akan membalas dendam. Dia memanggil kebolehan ajaibnya, memanggil roh untuk membantunya. Satu semangat tersebut ialah Kumantung, entiti berkuasa yang dicipta daripada sisa-sisa anak yang lahir mati. Diikat untuk berkhidmat kepada tuannya, Kumantung memberikan perlindungan kepada Khun Fa'in dan kuasa untuk melarikan diri dari tahanannya. Bebas sekali lagi, hati Khun Fa'in dikeraskan oleh pengkhianatan. Dia mengembara di darat, mengasah kemahirannya dan mendalami seni mistik cintanya yang dahulu murni kepada Wan Tung berubah menjadi keinginan yang membara untuk membalas dendam terhadap Hun Chang. Sementara itu, kehidupan Wan Tung bersama Hun Chang jauh dari bahagia. Di sebalik kekayaannya, Hun Chang adalah seorang suami yang kejam dan kejam. Cemburu dan rasa tidak selamatnya terselah dalam keganasan dan kawalan. Semangat Wan Tung menjadi resah. Cintanya kepada Konfain Fa'in dan penyesalannya atas keputusannya menghantui setiap saat. Dia berpaling kepada roh-roh untuk mendapatkan ketenangan dan dalam keputusasaannya, dia juga mula menceburkan diri dalam ilmu gelap, mencari jalan untuk bersatu semula dengan Honfain dan melarikan diri dari seksaannya. Bab 2 Kuasa Gaib Honfain Penguasaan alam gaib Honfain tiada tandingannya. Dia memiliki buku mantra sihir, azimat dan roh kuat yang dikenali sebagai Kumantung roh ini yang dicipta daripada sisa-sisa anak yang lahir mati, terikat untuk berkhidmat kepada tuannya, memberikan perlindungan dan memenuhi perintah gelapnya. Apabila kuasa konfain berkembang, begitu juga kemasyurannya. Cerita tentang eksploitasinya tersebar jauh dan luas, bahkan sampai ke telinga raja. Raja yang tertarik dengan cerita tentang kebolehan konfain, memanggilnya ke istana diraja. Di sana, Kun Fa'in menunjukkan kehebatannya, mendapat perkenan raja dan kedudukan sebagai ahli sihir dan pahlawan diraja. Walaupun status barunya, hati Kun Fa'in tetap berat dengan beban masa lalunya. Dia terus mencari jalan untuk menuntut semula Wan Tung dan membalas dendamnya terhadap Hun Chang. Pencariannya membawanya ke Kuil Purba dan kampung terpencil di mana dia mencari peninggalan yang berkuasa dan pengetahuan tentang ritual yang dilupakan. Di sebuah kampung sebegitu, Konfain bertemu dengan seorang bomoh tua yang bercakap tentang upacara terlarang yang boleh memberikannya kuasa muktamad untuk mengalahkan musuh-musuhnya. Ritual itu memerlukan pengorbanan manusia dan Konfain, didorong oleh keinginannya untuk membalas dendam, sanggup membayar harganya. Bomoh itu mendidahkan bahawa pengorbanan mestilah seseorang yang sangat menyayanginya dan tanpa sebarang keraguan. Fikiran Konfain Fain segera beralih kepada Wan Tung yang cintanya kepadanya tidak berbelah bagi walaupun keadaannya. Bertekad untuk melakukan ritual itu, Konfain Fain kembali ke Ayu Haya dalam kegelapan. Menggunakan kebolehan ajaibnya, dia menyusup ke dalam harta pusaka Kun Chang dan menemui Wan Tung yang lebih bersedia untuk melarikan diri bersamanya. Tanpa disedari, niat Konfain Fain jauh dari murni. Semasa mereka melarikan diri ke malam, Konfain Fa'in membawa Wan Tung ke tempat terpencil jauh di dalam hutan. Di sana, dia memulakan ritual, melaungkan mantra purba dan memanggil roh. Wan Tung percaya dia akan dibebaskan daripada seksaannya, menawarkan dirinya dengan rela. Tetapi apabila upacara itu mencapai kemuncaknya, sifat sebenar niat Fa'in telah terbongkar. Cinta Wan Tung kepada Konfain, Fa'in, murni dan tidak mementingkan diri, adalah kunci untuk membuka kunci kuasa yang dicarinya. Apabila tenaga hidupnya semakin berkurangan, Konfain merasakan lonjakan tenaga yang tidak seperti apa yang pernah dialaminya. Tetapi pada saat kemenangan itu, dia berhadapan dengan roh hutan yang mengutuknya kerana pengkhianatannya. Dikutuk kerana tindakannya, kuasa Konfain menjadi pedang bermata dua. Walaupun dia mendapat keupayaan untuk mengalahkan musuh-musuhnya, dia juga terikat dengan roh, terpaksa mengembara di tanah sebagai orang buangan yang kekal roh hantu yang kini menjadi hantu pendendam menghantuinya di setiap masa peringatan yang berterusan akan pengkhianatannya bab 3 kepulangan konfain tahun berlalu dan legenda konfain semakin berkembang dia menjadi sosok yang ketakutan dan terpesona namanya dibisikkan dengan nada senyap oleh mereka yang berani bercakap tentangnya pertemuannya dengan ahli sihir dan pahlawan lain hanya menambahkan mistiknya kerana dia menunjukkan berkali-kali bahawa kuasanya tidak dapat ditandingi. Tetapi hati Kun Fain tetap resah. Berat pengkhianatannya dan kutukan yang ditimpakan kepadanya menggigit jiwanya. Dia mendambakan penebusan, mencari jalan untuk membebaskan diri dari lingkaran dendam dan kesedihan yang telah memakan hidupnya. Pada suatu hari, semasa mengembara di sebuah perkampungan terpencil, Konfain mendengar bisikan tentang peninggalan berkuasa yang tersembunyi di dalam kuil purba. Peninggalan itu, yang dikenali sebagai Air Mata Naga, dikatakan mempunyai keupayaan untuk membersihkan jiwa seseorang dan mengangkat sumpahan. Bertekad untuk mendapatkannya, Konfain memulakan perjalanan yang berbahaya untuk mencari kuil. Laluan ke kuil itu penuh dengan bahaya. Konfain menghadapi medan yang berbahaya, makhluk yang ganas, dan roh jahat bertikat untuk menghalangnya tetapi azamnya tidak berbelah bahagi dengan kumantung di sisinya dia mengatasi setiap halangan semakin dekat dengan matlamatnya apabila dia akhirnya sampai ke kuil Konfain berhadapan dengan penjaganya roh yang kuat terikat untuk melindungi peninggalan itu penjaga itu yang mengenali jiwa Konfain yang tersiksa mencabarnya untuk membuktikan kelayakannya pertempuran sengit berlaku dengan Konfain menggunakan setiap ons kekuatan dan sihirnya untuk mengalahkan penjaga. Apabila debu mendap, Konfain menghampiri air mata naga. Relik itu bersinar dengan cahaya halus, menjanjikan keselamatan. Tetapi ketika dia menghulurkan tangan untuk menyentuhnya, Roh Wantum muncul di hadapannya. Matanya yang dahulunya dipenuhi dengan cinta, kini terbakar dengan kemarahan dan kesedihan. Konfain, bisiknya, suaranya bergema di seluruh kuil. Adakah anda mencari penebusan atau adakah ini hanya satu lagi percubaan untuk melarikan diri dari rasa bersalah anda? Tangan Konfain terketar-ketar sambil merenung mata wantung. Buat pertama kalinya, dia benar-benar memahami kedalaman pengkhianatannya. Air matanya berjurai-jurai sambil berlutut, memohon ampun. Maafkan saya, Wantung, dia menangis terisak-isak. Saya dibutakan oleh keinginan saya untuk berkuasa. Saya mengkhianati cinta awak dan mengorbankan nyawa awak. Saya tidak layak untuk ditebus. Semangat Wantong melayang di hadapannya, ekspresinya menjadi lembut. Penebusan tidak boleh diberikan, Konfain. Ia mesti diperolehi. Perjalanan anda masih jauh dari berakhir. Dengan kata-kata itu, semangat Wantong pudar, meninggalkan Konfain sendirian dengan air mata naga. Dia faham bahawa peninggalan itu tidak dapat memadamkan masa lalunya begitu sahaja. Dia perlu meneruskan perjalanannya, berusaha untuk membetulkan kesalahan yang telah dilakukannya dan memperoleh penebusannya melalui tindakan tidak mementingkan diri dan keberanian. Bab 4. Kutukan Kumantung. Semasa Konfain meneruskan usahanya untuk penebusan, Kumantung kekal hadir dalam hidupnya. Roh yang terikat kepadanya melalui sihir gelap adalah sumber kuasa dan peringatan akan dosa-dosanya yang lalu. Asal usul Kumantung diselubungi misteri dan seram, bukti kesediaan Khun Fa'in untuk menerima aspek paling gelap Alam Gai. Kumantung dicipta daripada sisa-sisa anak yang lahir mati. Semangatnya terikat untuk berkhidmat kepada tuannya melalui ritual ilmu hitam. Khun Fa'in telah melakukan ritual ini dalam saat terdesak mencari perlindungan dan kuasa dalam pertempurannya melawan kuncang dan musuh-musuhnya. Semangat, setia dan berkuasa memberikan dia kebolehan yang dia cari, tetapi dengan kos yang sangat besar. Kehadiran Kumanto menarik semangat jelisah lain tertarik kepada tenaga gelapnya. Roh-roh ini sering mencari dendam atau ketenangan dan Kun Fain mendapati dirinya terperangkap di tengah-tengah konflik mereka. Perjalanannya menjadi pertempuran berterusan menentang entiti jahat. Setiap pertemuan menguji keazamannya dan mendorongnya lebih dekat ke tepi kewarasan. Pada suatu malam, ketika dalam perjalanan melalui hutan tebal, Konfain bertemu sekumpulan penduduk kampung yang diganggu oleh hantu yang kuat. Hantu, roh pendendam seorang wanita yang telah dianiaya dalam hidup, menyiksa penduduk kampung, menyebabkan penyakit dan kematian. Terdesak untuk mendapatkan bantuan, mereka berpaling kepada Konfain percaya reputasinya sebagai ahli sihir boleh menyelamatkan mereka. Konfain bersetuju untuk membantu melihat peluang untuk menebus dosa masa lalunya. Dia menjalankan upacara untuk memanggil hantu dan menghadapinya. Apabila hantu itu muncul, bentuknya berpusing dan menakutkan. Konfain merasakan beban rasa bersalahnya sendiri tercermin di matanya. Hantu itu bercakap tentang pengkhianatan dan kesakitan menceritakan kisah yang serupa dengan kisahnya sendiri. Pada saat itu, Konfain Fain menyedari bahawa seksaan hantu itu adalah cerminan kegelisahan dalamannya sendiri. Dia merayu dengan semangat, mengakui kesilapan lalu dan menawarkan nyawanya sendiri sebagai pertukaran untuk keselamatan penduduk kampung. Hantu itu terharu dengan keikhlasannya, melepaskan pegangannya di kampung, menghilang ke dalam malam. Penduduk kampung bersyukur atas pembebasan mereka menawarkan tempat tinggal dan makanan kepada Hun Fain. Tetapi dia tidak boleh tinggal. Pertemuan itu telah menunjukkan kepadanya bahawa perjalanannya untuk penebusan masih jauh dari berakhir. Kumantung yang masih terikat dengannya sentiasa mengingatkan jalan gelap yang telah dilaluinya. Dia perlu mencari jalan untuk membebaskan dirinya daripada pengaruhnya dan benar-benar menebus dosa-dosanya. Bab 5. Legenda Kun Fain Legenda Kun Fain terus berkembang namanya menjadi sinonim dengan ketakutan dan harapan. Kisah tentang pertempurannya melawan roh jahat dan pencariannya untuk penebusan tersebar di seluruh negeri, bahkan sampai ke kampung yang paling terpencil. Dia menjadi simbol ketahanan, sosok yang menghadapi aspek paling gelap alam gaib dan muncul lebih kuat untuknya. Pada suatu hari Kun Fa'in mendengar kabar angin tentang seorang ahli sihir yang kuat yang telah menemui cara untuk memutuskan ikatan kumantung. Ahli sihir ini, yang dikenali sebagai teratai putih, dikatakan memiliki pengetahuan tentang ritual kuno dan rahsia yang telah lama dilupakan. Bertekad untuk mencari teratai putih, Kun Fa'in memulakan perjalanan merentasi kerajaan menghadapi ujian yang tidak terhitung di sepanjang jalan. Semasa dia mengembara, Konfain Fain bertemu dengan ramai orang yang meminta pertolongannya. Dia memerangi roh jahat, melindungi kampung daripada kutukan dan membimbing jiwa-jiwa yang hilang ke alam akhirat. Setiap tindakan berani dan tidak mementingkan diri membawanya lebih dekat ke matlamatnya, tetapi berat kehadiran Kumantung tetap berat di hatinya. Akhirnya, selepas berbulan-bulan mencari, Konfain Fain menemui teratai putih di sebuah biara terpencil yang tinggi di pergunungan ahli sihir itu, seorang yang bijak dan penuh teka-teki, menyambutnya dan mendengar ceritanya. Teratai Putih menjelaskan bahawa memutuskan ikatan dengan kumantung memerlukan ritual kuasa yang besar, yang hanya boleh dilakukan dengan niat yang paling murni. Konfain, Fain bertekad untuk membebaskan dirinya daripada pengaruh kumantung, bersetuju untuk menjalani upacara itu. Teratai Putih membawanya ke ruang suci, di mana simbol purba menghiasi dinding dan udara tebal dengan bau kemenyan. Konfain Fain berlutut di hadapan altar, hatinya dipenuhi dengan campuran harapan dan ketakutan. Teratai putih memulakan upacara itu, melangkan mantira dalam bahasa yang telah lama dilupakan. Ketika kata-kata itu memenuhi ruangan itu, Konfain Fain merasakan gelombang tenaga mengalir melalui tubuhnya. Kumantung yang merasakan kuasa upacara itu mula menentang kehadiran gelapnya mencakar jiwa Hun Fa'in. Pada saat perjuangan itu, Hun Fa'in berhadapan dengan penglihatan masa lalunya. Dia melihat wajah Wan dipenuhi dengan suka dan duka dan roh mereka yang telah dianiayinya. Berat dosanya menimpanya mengancam untuk mematahkan tekadnya. Tetapi Hun Fa'in enggan mengalah. Dia meminta kekuatan cintanya kepada Wan keinginannya untuk penebusan dan keberanian yang ditunjukkannya dalam pertempurannya dengan ledakan tenaga terakhir Konfain memutuskan ikatan dengan Kumantung roh itu dibebaskan dari perhambaan gelapnya lenyap dalam semburan cahaya Konfain rebah letih tetapi berjaya teratai putih tersenyum menyedari kesucian niatnya dan kekuatan semangatnya bab 6 penebusan Konfain dibebaskan daripada pengaruh Kumantung Konfain merasakan rasa aman yang tidak diketahuinya selama bertahun-tahun. Berat dosa masa lalunya masih membekas, tetapi dia tidak lagi terikat dengan kegelapan yang pernah menelannya. Perjalanannya untuk penebusan masih jauh dari berakhir, tetapi dia kini mempunyai kejelasan dan kekuatan untuk meneruskan. Konfain kembali ke kampung tempat dia pertama kali bertemu dengan Kumantung. Penduduk kampung yang telah lama memaafkannya menyambut kepulangannya dengan tangan terbuka. Dia menghabiskan hari-harinya membantu mereka membina semula kehidupan mereka, menggunakan kemahiran dan pengetahuannya untuk membawa perubahan positif. Kehadirannya menjadi sumber harapan dan inspirasi, bukti kuasa penebusan. Apabila tahun berlalu, legenda Konfain terus berkembang. Dia menjadi tokoh yang dihormati kisahnya diwarisi turun-temurun sebagai simbol ketabahan dan penebusan. Roh-roh yang pernah menyiksanya kini membimbingnya, suara mereka penuh dengan kebijaksanaan dan belas kasihan. Pada suatu hari, ketika Khun Fa'in duduk di tepi sungai, dia didatangi roh Wantong. Kehadirannya adalah balsim yang menenangkan jiwanya, kasih sayang dan pengampunannya terpancar dari bentuk halasnya. Dia bercakap tentang perjalanan yang telah dia lalui, pertempuran yang telah dia lawan dan kehidupan yang telah dia sentuh. Konfain bisiknya, suaranya seperti angin sepoi-sepoi. Perjalanan anda telah membawa anda lebih dekat kepada penebusan, tetapi masih banyak lagi yang perlu dilakukan. Roh mereka yang telah menderita mesti dibimbing kepada kedamaian. Kisah mereka mesti diceritakan, kesakitan mereka diakui. Konfain mengangguk, memahami kebenaran dalam kata-katanya pencariannya untuk penebusan bukan hanya tentang keselamatannya sendiri, tetapi tentang membawa kedamaian kepada mereka yang telah dianiaya. Dia mendedikasikan dirinya untuk misi ini, mengembara ke seluruh dunia dan membantu roh mencari penutupan dan ketenangan. Semasa dia mengembara, Konfain bertemu dengan pahlawan dan ahli sihir lain, masing-masing dengan kisah kesakitan dan penebusan mereka sendiri. Dia berkongsi pengetahuan dan pengalamannya, membantu mereka menavigasi laluan mereka sendiri untuk penyembuhan. Ikatan yang terjalin dengan individu-individu ini menguatkan tekadnya dan memperdalam pemahamannya tentang roh manusia. Epilog Legenda Konfain, Fain, Chang dan Wan berfungsi sebagai peringatan abadi tentang kerumitan sifat manusia dan kuasa cinta dan penembusan yang kekal. Kisah mereka yang penuh dengan mistik dan tragedi bergema merentasi zaman, bukti perjuangan dan kejayaan semangat manusia. Apabila kisah itu diturunkan melalui generasi, ia berkembang, mencerminkan nilai dan kepercayaan setiap era baharu. Namun, pada terasnya, ia kekal sebagai kisah harapan dan ketabahan, suar cahaya dalam masa paling gelap. Dalam dunia moden, semangat konfain, koncang dan Wan terus memberi inspirasi kepada mereka yang mendengar cerita mereka. Perjalanan mereka yang ditandai dengan cinta, pengkhianatan dan penebusan adalah bukti kekuatan jiwa manusia yang kekal dan pencarian abadi untuk pengampunan dan kedamaian. Namun, intipati perjalanan konfain kekal sebagai bukti abadi kepada kuasa cinta, penebusan dan semangat manusia. Tamat. Terima kasih kerana menonton podcast kami. Jika anda menikmati penerokaan hantu, makhluk mitos dan legenda bandar kami, sila kongsi dengan rakan anda. Jangan lupa subscribe untuk lebih banyak episod mendebarkan. Sehingga masa akan datang, pendengar yang dikasihi.